Nasib baiklah orang Selangor bantu untuk kita tukar kerajaan. <tuk> Jadi apa yang kita lakukan? Kita naik juga. Untuk siapa? Untuk T20 yang paling kaya. Yang saudara tak ada. Tak naik. Kadar elektrik. Mengapa kena naik? Kerana kalau tak naik, dia meningkat sampai hampir 30 bilion ringgit subsidi. Kerajaan tak mampu terus menerus begitu. Jadi naik bagi yang paling kaya. Baru ni kebetulan keputusan pula. Rumah. Rumah-rumah saudara tak ada lah sampai kategori itu. Kalau ada pun mungkin rumah Gobin. Ada Seri Perdana tentunya. Yang itu kita tak bagi subsidi. Kamu kena bayar kos. Mana sabar lah. Kalau tak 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 naikkan, jadi subsidi tak dapat tanggung. Ada orang bangkitkan nak guna kata Anwar dah tarik balik subsidi untuk orang haji. Orang haji mana kita tarik? Yang paling kaya. Sudah gaji RM20,000 sebulan. Ada yang RM50,000 sebulan. Dalam rekod. Tapi masih diberi subsidi oleh tabung haji. Tak payahlah. Nak pergi haji. Nak dapat haji mabrur. Bayar lah. Ya. Apa? Ya. Tapi yang lain, yang B40, B, 40 m B40, kita tak kenalkan. Masih sama subsidi tabung haji seperti dulu. Jadi, ini yang kita lakukan. Jadi, saudara kena faham. Mengapa kita haruskan? Kerana kita warisi satu sistem ekonomi yang sudah rusak. Kena terang. Tapi bila kita naikkan, kita naikkan pada orang kampung. Tidak. Kita tambah lagi peruntukan. Alhamdulillah syukur kerana kebetulan kita ambil alih November. Desember, Januari, Februari, Mac. Hasil pun bertambah. Pertama dari minyak tentu Petronas. Keduanya orang pun lebih rajin bayar cukai. Terutama yang kaya-kaya. Dulu dia bu... Ha, tahulah kong kali kong. Tapi sekarang saya tengok saya tegas, saya, saya, saya tidak saya sebut buat kenyataan. Saya tak peduli. Kamu kaya ke bilioner ke, kamu buat berniaga untung itu kamu punya pasal. Cukai kamu mesti bayar. Tak bayar kamu jaga. Elecan dekat serah. Ya. Pada SPRM saya beritahu begitu. Kalau dia dah ambil harta rakyat. Ratus juta. Ada yang bilion ringgit selama puluh tahun. Sebab apa sistem negara? Tak ada yang berani. Tanya pun tak berani. Sistem apa ini? Nama Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Jawatan ramai yang besar-besar. Nak tanya rekod orang yang ambil bilion ringgit pun tak berani. Sebab tu saya kata dia silap. orang kalau bawa saya dengan kuasa yang ada, saya tak peduli kamu tun ke, datuk sri ke, salah. Siasat. Apa? Dia salah, saya tak tahu. Ini kerja SPRM, kerja LHDN, kerja commercial crime, kerja bank negara. Siasat. Mengapa tak siasat? Puluh tahun semua orang tahu. Ramai orang tahu. Kekayaan ini tidak boleh dijelaskan. Jadi siasat. Siapa siasat? Saya siasat tak. Badan-badan ini siasat. Kemudian nak dakwa. Bukan saya dakwa. Peguam negara puas hati ada fakta, ada bukti. Dia dakwa. Nak hukum. Kerja hakim. Saya dah masuk nak masuk tujuh bulan. Boleh tanya ketua hakim negara. Saya tak ada campur sama sekali urusan hakim. Lantik siapa, saya tengok rekod, saya sign. Melainkan kalau orang bagi tahu kata kawan ini, ini ada rekod jenayah. Tak lulus ke ada yang lain. Tapi kalau tidak, satu kes pun saya tak campur. Kerana saya dah pertahankan prinsip negara hukum. Badan kehakiman harus bebas sepenuhnya. seperti pada siasan SPRM, pendawaan peguam negara, hukum boleh hakim. Itu pendirian kita. Tapi tak boleh takut. Orang ugut, ya. Semua kelompok-kelompok yang maha kaya berkumpul, ya. Sain, proklamasi, ya. Apa kau peduli? Ya. Lawan tetap. Ah. Saya nak uji dia semalam. <laughs> hmm, baik. Tak nah, kena. Sudah kena faham. Ini mak maksud saya. Kembalikan maruah kita sebagai satu negara. Kembalikan imej kita sebagai negara hebat. Dan buktikan dengan usaha kita setahun, dua tahun, tiga tahun ini. Angkat martabat Malaysia sebagai negara hebat di rantau kita. <tuk> ya. Kalau suruh tanya saya ini. Tengok prestasi Selangor. Boleh. Mana boleh lagi kita angkat kerana Selangor punya peranan penting dalam pertahankan ya, induk dan kekuatan ekonomi negara sebab tu ramai orang nak rampas jangan bagi peluang dia mencelah Ler, habis hmm. ni orang sakau pun ada pendirian dia tak ada kenyataan-kenyataan pertahankan apa jenis politik ini Politik ini kuasa ini amanah saudara. Hafal kita semua kullukum ra'in ra wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi bertanggungjawab. Tapi bila amalan lain. Bila bicara semua guna al-Quran. Malah semalam dalam musabakah hafazan al-Quran peringkat kebangsaan saya rasmikan. Saya bagi contoh. Bila saya bentangkan belanja Madani, ada. Ada parlimen yang bangkit. Bawa ayat Quran. Walaupun baca saja baru diperbaiki. Dia baca. Dia guna ayat Quran menunjukkan belajar madani ini merosakkan. Dia guna dia baca ayat Quran atak murunan nasabil birri watan saunaan fusakum wa antum tatlunal kitab afala taqilun itu menunjukkan jangan kalang kita yang Bercara tidak amalkan umumnya begitulah lebih kurang ya? jadi saya kata ni kita nak buat madani ini noktahkan kemiskinan tegar tambah peruntukan sekolah daif Sekolah kebangsaan ke sekolah Tamil ke sekolah Cina ke sekolah Dayak ke orang Kazazan kita bantu. Baiki klinik kesihatan. Tambah peruntukan untuk JAKIM. Tingkatkan kegiatan dakwah. Amin dia kata, buat tafsiran ikut selera nafsu dan guna Quran untuk pertahankan hujah. Jadi saya jawab, saya ulang baca ayat itu dalam penggulungan dan saya tambah wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un itu je jawab oleh mereka jangan tunggang agama untuk pertahankan kemungkaran rasuah dan penyelewengan. Memang saya tahu banyak ramai orang nasihat saya jangan keras sangat dengan orang. rasuah. Jadi buat apa jadi Perdana Menteri? Pengecut. Tidak berani pertahankan yang hak. Tak berani bela nasib orang miskin. Tak berani betulkan keburukan dalam negara. Pemimpin harus jadi contoh. Dan kalau perdana menteri tak berani nak suruh ketua kampung ketua kampung lawan tak sabar sabarlah kan ah ha, tapi dah ketua menteri perdana menteri dah berani ketua kampung jaga kena kerja betul-betul